Saka ubvuta 20 kgs andizi. Rice twisa chii? Rice ngari wanda. Siti wanda rice. Hey, boss wano kumusha wano fatra rice. Saka mdakuwa za wanda. Hey, when? Ah, 10, wano kwa lori. Say 10. Daisa 15, in case. Da sara kwa sara wanda. Tadamu kwa yu sara wano ni, wano big. Dele njairi shwe salad. Salad di futi nga hii. Shingwa. Yes. Shingwa minu. Ah, bamni. Jimi de sara dogo. Hey, jima mazo. Bamni de magarra wako. Aku masuk pada botik. Nampak bulan panjang, tapi zaman gua pun zaman gua. Ia pelajar tak boleh jadi. Bos sini, tapi orang gua. Madi orang gua kerja, orang gua mungkin jadi. Aku masih orang gua saya rasa ini. Bagaimana? Kau tak boleh jadi. Bisa, main gua. Ah. Kamu ni mesti disetep. Jadi kalau masuk gua dah nanti malam. Rasanya malam ini kita boleh jadi kita. Gati sih dia, gaya macam botik dia. Gati sih. Cuma gati sih 12 floors. 12 floors. We say gym. Okay. Anambe ya maisu ndada James, ngaiti. Chau di hita kawo klasi, salad. Mza say salad. Say salad. Saka James ndo yisa chi, tukwe sa magaba, mati atuwa ndi. Walite ywa ya. Mm-hmm. Baby salad. Salad. Sisi mwagatunga ada? Mazori. Ah, mazori no. Wuku. Saka wuku tukwe sa chi? Wuku yisa 15 chickens. Jezo nyara tzini. Kuna wasiga de upan orang dah bishu, tino orang dah pok. Ya. Ah, but pok orang no. Isai bishu. Ah. Kumusha. Pok kune bishu mira. You know why? Fonera i my what is my magalus. Magalus agak ni juga aku buy bombi. Kumusha sam mau. Ah, sebenarnya. Sebab fonera magalus. Karena baru kali. Karena baru kali mumpet mula jual nunggu ais. Eh. Fonera magalus cenderung tu apa sih? Mana papa drink sih? Ayo, my drinks are not good. My drinks, mungu tinga masisipi. Anasa kurusha mwanda doro, kakadu zotituka denze ya mna utu mtu. Ah, but yes, my drinks. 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 Since you are a gambo tawa. Yeah, to phone the Rafutika na vice, kaya wei chance wani contribution in my hands, ima switi wani. Ah, I know where I go. Mwanda phone is there at time. How do I am wrong with that one, as you know? Apa yang saya nak baca? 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 Alright, mede. Chumba mira zefu ni tala nuno waka. Aya, pana sa dongo tayari sa tunis. Sa 17 hash. Biyo namba zima ku. Zero sa zima ku. Aiwa. Pana sa dongo zama. Zero. Dozi tu kwa 300. Yeah, 4 to 6 300. Alright, that's it. Le, afanya kasi. Tumutuma zafu tayari namba. 81. Tazeti kwa njia mwen. Yeah, no. Yang kita mesti. Mai, mana yang belum macam tu? Sudah selesai. Sudah selesai. Kau apa awan? Mai, apa awan?
I'm going to go to the house. Can you say this to Roda that I did?